Dah tak ada apa lagi abang nak balik sana. Bunda dia. Wak, awak tak risau ke kalau bunda salahkan saya sebab awak balik sini cepat sangat? Abang dah buat keputusan. Abang nak uruskan bisnes kat sini. Dan kalau boleh abang terus nak tinggal kat sini dengan Saliha dengan sayang. Pasal resort tu sayang, jangan risaulah. Bonda ada, boleh uruskan. Kak Mas pun boleh tolong dia. Tapi awak jangan janji dengan saya je. Janji dengan diri awak sekali. Ya. Tapi cuma satu je abang nak minta daripada sayang. Apa dia? Kau curi duit company. Kenapa diam? Cakap je lah kau ambil. Tak baik main fitnah aku tau. Yalah, mentah-mentah aku kerja dengan kau, tuduh aku macam-macam pula. Dosa tau. Kedai ni ada CCTV. Jelas tau nampak kau yang ambil. Dah lawan macam ni, tak payah cakap banyak. Buat kerja polis je. Apa benda? Hei! Farah! Hei, kau ni! Farah! Mak bunda tahu tak kenapa Munir tu memberontak? Sal? Salah mak bunda. Sebab tak pernah layan dia macam seorang anak. Mak bunda terlalu nak ikutkan gaya hidup yang kononnya keturunan Sharifah Said ni hebat sangat. Sampai tak boleh nak berkawan, nak berkahwin dengan keturunan biasa-biasa macam kami. Nik, sedar tak? Nik bercakap dengan siapa ni? Bercakap macam tu mak bunda. Dah tak hormat mak bunda sekarang, eh?